Nak undi. Pakailah beli. Maaf saya bukan mak sabu. Tuan-tuan dan puan, isu pertama yang saya ingin sebut, isu pencerobohan tanah di Pahang. Tuan-tuan, sekian lama, sekian lama pencerobohan telah berlaku. Tanah-tanah di Pahang yang pencoboh-pencobohnya telah membuat keuntungan berpuluh-puluh juta setahun. Berpuluh tahun tidak pernah diambil tindakan sehinggalah titah Tuanku Sultan Pahang begitu murka sekali apa yang sedang berlaku barulah nak diambil tindakan. Kalau tuanku tak titah, tuanku tak tunjukkan kemarahan, kemurkaan, masih terus bermaharaja lela. Kerana tidak mungkin mereka berani menceroboh kalau tidak ada pihak-pihak menjadi dalang pencerobohan ini. Sebab itulah NGO-NGO menggesa pihak berkuasa ambil tindakan yang tegas kepada penceroboh-penceroboh ini. Kalau kita lihat setiap kali undakan menyitah kawasan ladang-ladang mereka dengan maki hamon terhadap penguasa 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 kita begitu biadab begitu berani mereka menentang malahan mencabar titah tuanku membawa meheret isu ini ke mahkamah sebab itulah NGO-NGO rasa kecewa sekian berpuluh tahun sebenarnya tuanku tidak menerima apa-apa pemakluman pelakuan ini. Mereka menyembunyikan pegawai-pegawai yang dipertanggungjawabkan menyembunyikan daripada tuanku. Setelah dibising oleh pihak-pihak NGO berapa kali Buat laporan polis. Dan macam-macam dia mau. Baru tuanku tahu. Banyak tanah-tanah tuanku, negeri tuanku dah diceroboh secara haram. Tuan-tuan, saya nak tekankan di sini betapa tidak ada keadilan dari segi tindakan oleh kerajaan, pihak berkuasa terhadap pencerobohan ini. Kalau kita tengok pimpinan GISB, tahu GISB, Tahu tak? Apabila berlaku sesuatu yang tidak didapati tidak betul, perjalanan JSB, tanah mereka disita, barangan mereka disita, macam-macam kepentingan mereka ditutup, dirampas oleh pihak berkuasa. Tidak ada seorang pun pemimpin-pemimpin JSB memaki hamun pihak berkuasa. Mereka rela masuklah ladang, Citalah sedak ladang. Citalah sekolah-sekolah agama. Tidak ada maki hamun. Tetapi pegawai-pegawai ataupun pemimpin-pemimpin JSB digari, dirantai kaki, diberai ke mahkamah. Begitu kejam sekali. Tapi puak-puak ini nyam ceroboh tanah pang. Basukaria keluar balai polis lepas di siasat. Tidak digari. Tidak didakwa. Kenapa balai boleh bergitu, berlaku begini? Kita tengok wanita-wanita muslimah-muslimat. di pada JSB. digari, Berantai bertangan. Tangan kiri ke tangan kiri. Begitu kejam sekali dia bawa umat Islam. Menggambarkan kepada umat Islam ni. Begitu jahat sekali. Ini berlaku di negara Islam. Dan berlaku sekarang. Betapa kejam-kejam sekarang ni. Itu satu perkara lagi. Tak tahu bila dia dakwa. Dia buat laporan kononnya ada juga pegawai polis kanan. Saya sedih betul. Kononnya dia bercakap apa dia keluar kenyataan. Saya begitu jijik membaca laporan pihak polis yang membuat siasatan. Apa yang dilakukan oleh guru-guru di dalam sekolah-sekolah tadika di ISB. Tapi sampai sekarang tidak dawa. Sekarang, sampai sekarang tidak didawa. Kalau betul ada salah laku, kenapa tidak dawa? Pembohong semuanya. Sebab itulah kita perlu bangkit tuan-tuan. Menentang tidak yang tidak betul ini. Tuan-tuan jangan senang. Duduk diam. Satu hari lagi nanti macam-macam berlaku kepada kita umat Islam dalam negara ini. Keduanya isu-isu ekonomi. Dah lah kerajaan sekarang ni tak tahu pasal ekonomi. Cerita berbilion-bilion bawa masuk pelabur. Tapi subsidi telur ditarik balik sekarang. Sikit eh, je dia tu. Sua sen, tiga sen. Cerita berbilion-bilion bawa masuk. Tak ada apa, bohong. Lepas tu pergi rembat hak kepentingan Melayu bagi ke kaum lain. Beras ataupun bernas. Orang Melayu punya. Orang Melayu ni buka buka kolej Islam. Bagi pendidikan percuma. Zakat, buat masjid. Buka pusat-pusat anak yatim. Dirembat bagi kepada kaum lain. Dibuka kepada kaum lain. Dah tiba-tiba hilang beras tempatan. Tak pernah berlaku. Ini kerja-kerjaan yang ada sekarang ni. Lepas tu dia apa? Dia ambil pula konsesi orang Melayu punya baru berjalan 2 tahun. Dibagi kepada kaum lain. 100% syarikat Melayu uruskan dia boleh rampas dia bagi kepada syarikat bukan Melayu. Hanya ada 70%. 30% orang Melayu. Bumi Putera dan 70% bukan Melayu. Elok-elok tu. Puspakom juga bumi putera punya. Dia ambil, ditolak monopoli Dia bagi benda kaum-kaum Melayu juga. Ini yang berlaku sekarang. Biarkan lagi tuan-tuan pilihlah lagi kajian ni lepas ni. Sama makin hancur. Janji macam-macam janji semua tak buat. Isu tanah-tanah ni. Ni cerita pasal kalau tuan-tuan kat Kuantan mungkin tak berapa tahu sangat. Isu kampung Sungai Baru, tahu tak tuan-tuan tuan-tuan? Tanah tu lebih kurang 5 ekar lebih. Majoriti duduknya orang Melayu. Flat, flat tu memang teruk dah. Memang perlu dibangun semula. Tapi mereka ambil tanpa persetujuan 100%. Dan mereka pula yang bangunkan nak bangunkan barukan nak barukan kampung baru ni, sungai baru ni adalah syarikat luar. Bukan Melayu. Elo-elo 100% orang Melayu duduk kat tanah 5 ekar tu, bila dimajukan nanti orang Melayu tinggal 30% saja di situ. Yang saya heran tu, boleh tegamak pegawai-pegawai Melayu di DBKL meluluskan membenarkan merancang Datuk Bandar pengarah-pengarah berkenaan dia tegamak dia tahu akan bilang majoriti Melayu di situ dia tegamak luluskan pedulilah janji aku dapat abuan ini sedang berlaku ni pegawai-pegawai ni kalau depan saya ini saya suruh beratur sesepak sekali orang tuan ajar itu Orang tuduh kononnya zaman PN. Benda ni berlaku. Benda ni panjang. Bukan zaman PN je. Saya setuju dengan Ustaz Tuan Ibrahim. Dia kata siasatlah tak kira lah zaman siapa. Zaman PN ke zaman BN ke tak kira siapa. Kita nak tahu kenapa ada kelulusan yang tergamak kasih kepada pemaju yang nak jual 70% kepada Pembeli bukan Melayu, termasuk juga warga asing. Ini sedang berlaku ni, tuan-tuan. Ini sedang berlaku. Macam-macam tanah kita bagi kepada orang. Tuan-tuan dekat Palestin tu, Yahudi tu, Israel tu nak rebut tanah Palestin, dia berperang dengan Palestin. Dekat sini tak payah tanah Melayu ni pegawai bagi itu je. Senang dapat. Dekat perak tu, pegawai berpadam di yang Melayu, buka tanah bebas. Beribu hekar bagi pada buka Melayu. Ini sedang berlaku tuan-tuan. Apa lagi? Nara dah sebut tadi. Lepas tu, isu Islam. Isu Islam ni lagi sedih tuan-tuan. Jakem ni Menteri Agama bertukur lumus buat paper buat kertas kerja bawa ke kabinet untuk membuatkan satu dasar baru tentang logo halal untuk restoran-restoran dibantah oleh DAP boleh batal usaha ni tunduk tunduk kepada DAP isu asal halal ni boleh marah. Apa masalahnya dengan isu halal? Kalau rasa tak nak masuk, tak nak masuklah. Kita punya pemimpin nak jaga supaya umat Islam kita jangan termasuk salah kedai. Boleh batal. Yang keduanya apa? Dah buat dah peraturan-peraturan untuk umat Islam masuk ke rumah-rumah ibadat supaya jangan tergelincir jangan terlajak boleh terkeluar dari Islam kalau buat sesuatu yang tidak betul dalam rumah-rumah ibadat bukan larang pun hanya peraturan atau orang kata panggil apa ah garis panduan umat Islam untuk masuk ke gereja atau rumah kuil ataupun tokong ke eh diapi bantah batal lagi tuan-tuan dia nak biarkan cikgu-cikgu buat anak murid pergi kuil. Biarlah. Pandailah dia, jaga diri dia. Jangan terpesong. Sebenarnya, anak-anak murid tu tak berapa sangat. Yang setengah-setengah orang politik ni, sanggup pakai tanda ni, orang politik ni, nak ke undi. Pakailah, beli. <tuk> Maaf, eh? saya bukan mak sabu. saya dibesan ada seminit. Jadi yang pentingnya tuan-tuan kita kita terpaksa terlajaklah tunggu dua tahun lagi untuk PRU. Tuan-tuan lah kita harapkan dapat pilih pemimpin yang betul. Bukan pemimpin yang janji tapi tak tunaikan. Pemimpin yang pembohong. Nak tolong Melayu cakap saja. Tapi satu persatu kepentingan Melayu hilang. Yang pentingnya pemimpin-pemimpin Melayu kita tuan-tuan. Ini saya betul-betul mengayu pada pemimpinan PAS dan juga Bersatu. Janganlah nak berpecah-pecah lagi. Orang Melayu tak sanggup untuk berpecah lagi. Kalau PAS dengan Bersatu juga nak berpecah. Tak tahulah apa alasan nak berpecah. Kecuali nak rebut kuasa saja. Tapi saya percaya dengan PAS. PAS ni tak akan nak rebut kuasa. Saya dipahamkan Tok Guru Haji Adi masa nak serahkan senarai kepada Tansi Muhyiddin, senarai berapa orang, tak termasuk dia dalam bahasa kabinet. Heran tu. Tak gila kuasa. Ada pemimpin dah macam orang tolak, dah hilang dua per tiga dia punya, bukan hilang dua per tiga, dah kalah dah. Dah tinggal dua per enam kursi, masih nak pegang jawatan. Wesh. Bagi bagilah menteri dek kementerian mana pun pemimpin PAS terima je. Tak kisah pun. Masa bersama dengan AMNO sekejap. Pemimpin AMNO tak puas hati tak dapat jadi menteri kanan. Tak puas hati jadi jadi GSC pun pengusi pun tak dapat. Macam-macam kacau. Ah inilah bezanya pemimpin-pemimpin. Sebab itulah saya makin kagum dengan kepimpinan PAS. Pak sangat bersabar dalam perjuangan. Ini yang selalu dikatakan oleh Tok Guru Hadi Awang. Kita perlu bersabar dalam perjuangan. Dengan berkat kesabaran inilah daripada ada satu negeri sekarang ada empat negeri. Daripada satu MB, Menteri Besar dah sekarang empat Menteri Besar. Daripada dua tiga kerusi parlimen sekarang dah empat pun lebih kerusi parlimen. Hebat pas sekarang. Begitu juga bersatu. Peringkat awal tak berapa ada dua belas je. Sekarang dah ada berapa dua puluh lebih. Ini semua berkat kalau kita betul-betul nak perjuangkan isu Melayu dan Islam. Tuan-tuan, ingat kita ni NGO. Kenapa boleh sepentas dengan parti politik? Bagi perkasa, perkasa akan sokong mana-mana parti politik yang tidak bekerjasama dengan DAP. Siapa yang menyokong mana-mana parti politik yang bekerjasama dengan DAP malah boleh menyokong DAP itu sendiri. Itu orang Islam yang saya tak tahulah apa pemikiran mereka. Macam mana kita nak boleh sokong orang yang tak berapa suka sangat Islam. Macam mana kita nak sokong pemimpin-pemimpin yang liberal. Yang tak kisahlah pandang ke orang lah hidup. Hak masing-masing. Kita tak boleh kacau. Ini perjuangan orang Tidak boleh pemimpin kena tentukan. Umat Islam mesti patuh kepada undang-undang. Ini tugas pemimpin-pemimpin Islam. Jadi dengan itu, saya serulah yang mana tengok live. Bila kita ada perhimpunan seluruh negara nanti datanglah beramai-ramai. Tahniah kepada yang datang. Terima kasih banyak-banyak. Sampai jumpa lagi. Bersuara lah demi kepentingan kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! Takbir! Takbir ah!